dan salam sejahtera. Selamat datang ke sembang-sembang SMB pada hari Jumaat ini. Uh, terima kasih diucapkan kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kerana meluangkan masa untuk bersama dengan kami dalam program sembang sama SMB pada pagi ini hari Jumaat yang berkah ini. Saya Muhammad Zaki Ajalui menuju anda dan topik yang kita pada pagi ini adalah tajuk ini elak muflis bagaimana tips yang akan dikongsikan oleh ceramah berkaitan dengan pengurusan hutang dan juga bagaimana mengelak menjadi muflis. Baiklah, tuan-tuan dan puan dan sebelum saya usahakan kepada penceramah, sedikit maklumat berkaitan perjalanan program kita pada pagi ini. Maksudnya, yang pertamanya, sekiranya terdapat persoalan berkaitan topik yang dibincangkan, sila hantarkan, eh, ya. tuan-tuan dan puan-puan, di ruangan chat bagi yang bersama kita dalam Zoom. Dan dalam FB, di ruangan komen, kami akan cuba menjawab soalan, tuan-tuan perempuan, melalui chat dan juga FB. Sekiranya masih ada masa, salam terpilih akan dijawab oleh penceramah di akhir sesi nanti. ya. Yang keduanya tuan-tuan juga layak untuk menerima e-sijil penyertaan pada penghujung sesi dengan melengkapkan sedikit maklum balas serta maklumat yang diminta melalui QR code dan juga link yang akan diberikan nanti. Di akhir sesi pula kita akan adakan sesi pop quiz ya di mana tiga soalan mudah akan dibukakan di skrin dan untuk menyertai pop quiz ini tuan-tuan perlulah menjawab dengan tepat dalam masa yang terpantas. InsyaAllah lima pemenang akan dipilih dan setiap pemenang akan menerima cendah hati dari SMB berupa voucher Taman Hilal Touch Go bernilai RM10 seorang melalui email yang tuan pendaftar. daftar. Baiklah, teruskan bersama kami sehingga penghujung dan sikit makluman bagi dengan penceramah kita pada pagi ini siapakah dia kita dah terlampak dekat skrin. Uh, Puan Nirmala Subramaniam, Dukan Head house, Household Financial Education Department AKPK. Beliau berkelulusan sejarah muda ekonomi kerjaan dari Universiti Kebangsaan Malaysia merupakan Registered Financial Planner. Beliau juga memulakan kejayaannya di bank perdagangan dengan jabatan kad kredit dan terlibat dalam menubuhkan shared service department di jabatan kad kredit untuk merancang dan membangun sebarang keperluan baru yang diperlukan dalam meningkatkan kecekapan dalam tugas pertaibaran jabatan dan dilantik untuk mengetuai unit tersebut. Beliau juga menyertai AKPK pada tahun 2009 sebagai kredit kaunselor berperanan untuk memberi bimbingan dan kaunseling kepada pemohon yang mengalami masalah kewangan. Kemudian beliau menyertai Jabatan Pendidikan Kewangan dan dilantik untuk mengetuai program community outreach untuk mempromosikan program pendidikan kewangan AKPK. Kini uh, beliau adalah ketua pengembangan modul di Jabatan Pendidikan Kewangan. Terutamanya bertanggungjawab untuk membuat bahan latihan yang relevan mengenai pendidikan kewangan, latihan pelatih dan latihan personal untuk penampilan media anda. Baiklah, kita akan bersama dengan Puan Dimala Subhaniam dengan panggilan manjanya Puan Mala. Good morning Puan Mala, how morning, good morning. I'm good. Alright. Ah, Ha, pagi okey. Puan yang balai kita kongsikan pada pagi ini tajuk yang cukup-cukup istimewa saya rasa. Memang istimewa iaitu elak mengepulis bagaimana di pengurusan hutang dan juga ber bagaimana mengelak menjadi mengurus. Silakan Puan yang Alright. Terima kasih, Terima kasih Encik Zaki. Um. Harap semua, harap semua sihat di pagi Jumaat ni. Semua menunggu hari Minggu. Yeah. So, we are looking forward. So, thank you so much Okey, saya ni malah daripada AKPK. Aa, sama terima kasih sangat kepada ASNB ya, eh, pihak PNB untuk menjemput kami aa, bagi ceramah ni untuk berkaitan dengan kebankrapan. Okey, kalau dengar bankrap je semua orang dah takut ya. Eh. Dengar je macam, "Ui, apa tu bankrap? Bankrap tak maulah, takutlah." Banyak-banyak yang kita dengar bankrupt ni macam-macam kita dengar. Ada yang cerita kalau bankrupt habislah hidup saya macam ni. Macam macam dia tak boleh hidup langsung. Ya. Yeah? And then uh, ada juga yang sampai tahap dia kata dia tak boleh pakai kasut. Dia tak boleh naik kereta. Ya. Yeah? Memang dulu banyaklah kisah-kisah bankrupt macam ni yang kita dengar. Tapi yang tu semua tak dipraktikan discan di negara kita ya. So terlebih dahulu kita nak tengok dulu apa erti kebankrapan tu. Okey dan bagaimana kita boleh mengelakkan kebankrapan tu ya. So saya harap dapat tengok slide saya ya. Ah uh, di mana elak muflis bagaimana urus wang minda tenang tu ya. Okey. So kalau uh, dilihat pada ni, kalau kita lihat kepada jumlah kes ke uh, kebankrapan saya harap semua dapat lihat slide ya. Uh, uh, yang dikongsi. Okay. So kalau kita lihat kepada jumlah kes uh, kebankrapan ya, daripada tahun 2015 hingga 2019 ni ya, kita ada dah dalam uh, 84,000 kes ya, 84 1805 kes kebankrapan ya dan jumlah kes kebankrapan yang ditakbir sehingga 2 20 Disember 2019 ialah 299186 kes ya so kita banyak so apa tu kebankrapan kebankrapan ni sebenarnya ya kita selalu dengar ni ialah satu proses di mana penghutang ni diisytiharkan sebagai bankrap menurut perintah mahkamah tinggi di mana penghutang ni dia tidak mampu membayar hutang berjumlah 100,000 dan lebih okey kalau dulu kita tengok ya kalau hutang tu dah lebih 50,000 Okay, then Uh, pihak pemutang ya iaitu institusi kewangan yang memberikan pinjaman ni boleh uh, memulakan uh, tindakan guaman untuk membawa kes ni kepada kebankrapan ya tetapi disebabkan pandemik yang baru berlaku ni pada Ogos 2020 tahun lalu uh, Dewan Rakyat dia menilai kepada 100,000 bagi petisyen kebankrapan ni tapi yang ni di, diberikan Ha, mungkin untuk satu tempoh masa yang tertentu ha, disebabkan pandemik ni. Okey. So, jadi bila kita lihat kenapa ramai orang bankrupt ya. Kalau kita lihat statistik kebankrapan, ramai yang bankrupt, ramai yang muflis ni adalah akibat pinjaman pribadi. Pinjaman pribadi, pinjam pembiayaan pribadi. Ya. Ha, yang kedua diikuti dengan pinjaman kenderaan ah ha. so ramai kat sini selalu kalau kita tanya kenapa rasanya ramai yang bankrap oh, semua akan berkata kad kredit kad kredit punca dia tapi kan kalau kita lihat statistik dia lebih kepada pinjaman peribadi sebab pinjaman peribadi ni ramai dia ambil pada tahap yang tinggi kos yang tinggi so bila dia ambil pada kos yang tinggi ni dijadinya pinjaman peribadi ni Uh, dia kos yang tinggi, jumlah yang tinggi uh, dan bila dia tak boleh bayar, dia macam uh, susah nak diurus. ya Sebab dua-dua ni, kereta dengan kenderaan ni, pinjam asal kereta dengan kenderaan, kenderaan dengan pribadi ni, sebenarnya dia dikira atas dasar sama rata, flat rate. ya so, oleh itu dia memang tinggi. ya So lain-lain sebab kalau kita lihat ada juga disebabkan Uh, hutang korporat uh, pinjam penjamin jadi penjamin korporat ya kalau penjamin sosial dah tak boleh di di uh, bawa kepada bankruptcy ya itu maksud penjamin sosial ni macam uh, kita jamin uh, keluarga kita mungkin abang ke beli kereta dan sebagainya okey penjamin sosial buat masa uh, dah di rang undang-undang baru memang tak boleh dibawa kepada kebankrapan tetapi penjamin korporat ya Lepas tu kita ada hutang cukai pendapatan, pinjaman pelajaran dan sebagainya. Dan kalau kita lihat siapa golongan yang uh, bankrupt ni, kita lihat kebanyakannya statistik paling tinggi adalah di antara umur 35 hingga 44 ni. Uh, ni umur yang boleh dikatakan kritikal kalau kita lihat statistik uh, AKPK juga mereka yang datang meminta bantuan AKPK juga kita lihat ramai ya ramai adalah di kalangan umur ini juga kenapa ya di kalangan di umur ni satu boleh dikatakan uh, situasi atau apa umur yang sangat kritikal ya yeah, because umur ni ya kita mula uh, dah berkeluarga anak dah tengah membesar ya yeah? dan kita ada satu faktor lagi di mana uh, ibu bapa kita ya yeah, semakin tua so jadi kita ada kebanyakan dalam umur ni dia ada dua keluarga untuk manage ya yeah? dan sekarang ni orang kata dah see tiga layer ya yeah? sebab kena jaga grandparents juga atuk nenek so dia macam leher dia semakin tinggi dan tanggungjawab dia ya, di waktu ni sangat kritikal. Susah so, kiranya pada umur usia muda kita tak menjaga then waktu ni dia akan jadi sangat tegang dan sangat susah ya. So that's why sangat penting untuk kita menguruskan kewangan daripada awal ya. Dan antara yang bagaimana sesuatu institusi kewangan tu boleh membawa kepada Kebankrapan ialah bila kita ambil pinjaman kita tak bayar ya jadi bank pada mulanya dia akan hantar institusi kewangan lah dia akan buat panggilan dia akan hantar notis peringatan ya dia akan hantar notis undang-undang dan sebagainya itulah selalu kita orang cakap ha, kalau ada orang yang ada telefon tu dan rasa sunyi tak ada orang telefon dia aa, ha, ambillah satu pinjaman lepas tu tak bayar tak akan rasa sunyi pula. Hari-hari dia akan telefon, hari-hari dia akan hantar SMS message ya. Hari raya pun dia akan telefon, selamat raya bila nak bayar ya. So jadi memang gangguan ya. So jadi memang sebab dia nak kutip hutang tu. Okey. Lepas dia buat tu dia tak dapat juga, dia akan hantar notis undang-undang ya. Berterusan dia akan membawa saman untuk saman ke mahkamah ya. Dan saman ke mahkamah sebutan kes akan diberi dan antara penghakiman yang boleh dilaksanakan ya antaranya writ penyitaan dan penjualan ah yang ini selalunya dibuat untuk pinjaman yang di bawah ah uh, RM50,000, RM100,000 uh, sebelum dia boleh ke bankrapan. Katakanlah saya bagi contoh, read penyitaan dan penjualan ni, read of seizure and sale ni, Uh, katakan orang ni meminjam uh, adalah pinjaman peribadi dalam RM20,000 uh, ataupun 25000 dia dah pinjam ya? so jadi dia akan uh, dia tak dapat bayar so apa yang akan berlaku ialah bank uh, akan mendapat penghakiman ya? dia bawa ke mahkamah dia dapatlah uh, penghakiman judgment ni boleh lakukan writ penyitaan dan penjualan so tiga orang akan datang ke rumah uh, seorang so, pegawai bank akan datang Gawai polis akan datang dan penilai barang. So dia akan datang untuk menilaikan barangan dalam rumah tu untuk melihat sama ada barangan ni boleh dijual atau tidak. Ya. Yeah? So jadi bila dia lihat a uh, okey dia, dia lelong selalunya perabot, barangan elektrik semua ni boleh dilelong semula kan. So, jadi dia akan tampal harga dan dia akan bagi masa dua minggu untuk menyelesaikan tunggakan yang ada. Kalau dalam tempoh dua minggu tu, tunggakan tu tak ada, tak dapat diselesaikan, maka dia akan buat lelongan semua barangan ni. So, maka dengan buat lelongan ni, sebenarnya dia tak dapat banyak pun nak cover pinjaman tu. Tapi, tekanan. Sebab lelongan ni akan dilakukan di depan rumah. So, jadi tekanan dan uh, dia malu kan, dia rasa malu, dia tak dapat nak Uh, bayar pinjaman ni orang lain dampakkan kan orang semua akan tahu so dia jadi akan tertekan dan dia pasti akan bayar ya so itu antara penghakiman yang biasa dilakukan sekarang dan kalau katakan jumlah tu dah melebihi 100000 maka dia boleh bawa kepada kebankrapan ya tu yang kita lihat tetapi kebankrapan ni bukanlah satu hukuman seumur hidup. Bukanlah sekali dia dibankrapkan seumur hidup dia bankrap ya. Dia ada boleh aa, boleh keluar ya. Tetapi waktu dalam kebankrapan ni dia ada beberapa sekatan. Aa, sekatan. Bukanlah macam awal-awal tadi -awal cakap semua orang bila dengar bankrap dia takut. Ya of course lah dia satu tindakan mahkamah yang besar, tinggi dan sebagainya. Tetapi bagi setengah orang memang kadang-kadang dia tidak ada pilihan. ya. Dan mungkin pilihan ini adalah yang terbaik sebab memang dah sangkut teruk. Mungkin mungkin bukan atas apa ni disebabkan sakit, disebabkan kemalangan dan sebagainya. Perkara-perkara ya? yang tidak diduga. So mungkin terpaksa juga ini mungkin pilihan yang lebih baik daripada apa yang kami nak sarankan kat sini ialah daripada ada orang yang kami jumpa ni dia dah pinjam kat sini rumah nak aa, apa ni aa, dah nak kena bankrapkan dia takut dia pergi meminjam daripada institusi-institusi kewangan yang tidak sah ah ha, kita tahulah yang peminjam wang tidak berlesen ingat ya tidak berlesen ni dia pinjam dan dia nak settle sini kat sana dia punya pula uh, bunga atau uh, keuntungan yang dia charge tu terlalu tinggi ya jadi dia dah, dah dah lah kat sini dia tak boleh bayar dia pergi kat sana dia ambil pinjaman dari sana dan dia bayar kat sini sebab takut nak kena bankrupt. Ya, tapi kebankrapan ni tidak akan mengugut nyawa kita kalau kita tak dapat bayar. Tapi yang itu boleh ya membahayakan sendiri diri sendiri, berbahaya pada keluarga. So yang tu tolong jangan so much better kita ke sini ya so bila dah seseorang tu diisytiharkan muflis ya yeah, dia tidak dapat memegang okey antaralah jawatan awam ya tetapi bagi mereka yang sudah pun bekerja bukannya dibuang kerja tetapi mungkin tindakan tata tertib yang akan di Ambil ya Be -be begitu juga dengan pada berkanun pertubuhan dia jawatan-jawatan tertentu macam jawatan yang memerlukan dia menandatangani cek dan sebagainya ah yang itu memang tak boleh ya dan dia tidak boleh mempraktikkan profession profession tertentulah dan penyiagaan atas nama dia memang dia tak boleh buka bisnes atas nama dia ya Ah, dan dia tidak boleh meninggalkan negara tanpa izin ah, terdahulu daripada Ketua Pengarah Jabatan Provinsi Malaysia. So ini antara pengecualian yang ada ha? dan ha, yang biasa kita dengar akaun simpanan akaun tetap dan semuanya dibekukan. Ha. kenapa dibekukan sebab dia nak memantau ya insolvensi nak memantau. So bila seseorang tu telah muflis dia akan ke insolvensi dia kena uh, declare ya dia kena pergi sana dan nyatakan semua uh, harta dia apa yang ada apa yang dia hutang dan sebagainya dia kena declare ya dan dari sana mereka akan berbincang dan uh, come up with a plan dia akan keluar dengan satu penstrukturan semula di mana dia akan bayar satu amount yang tertentu untuk hutang yang bakinya yang ada tu supaya dia boleh keluar ya So, bila dia dah continue bayar aa, dalam waktu tu katakan dia masih bekerja ya dan gaji masuk kepada satu bank of course dia boleh declare account tu kepada insolvency dan insolvency akan membenarkan satu account bank ni berfungsi so dia masih boleh bekerja gaji masuk dan sebagainya cuma aa, duit untuk pinjaman ni akan dipotong dulu ya dan bagaimana untuk seseorang tu keluar daripada kebankrapan ya dia boleh membuat permohonan dengan uh, KPJIM ya selepas uh, untuk pelepasan ni ya saya uh, sekejap, saya nak share slide balik sebab Okey. So, jadi uh, untuk seseorang tu keluar daripada kebankrapan ya, dia boleh membuat permohonan dengan KPJIM untuk pelepasan di bawah Seksyen 33A ya. Dan ini lima uh, tahun lah selepas kebankrapan dia boleh untuk membuat permohonan ya. Dia buat permohonan dengan mahkamah juga boleh dan kalau sekiranya mungkin kebankrapan dia ni bukan uh, dikatakan uh, sesuatu yang uh, bukan salah dia mungkin ada fraud case mungkin ada kes penipuan dan sebagainya. so then dia boleh meminta untuk pengecualian. kalau dah dapat dibuktikan dia semula dan dia boleh minta ya. Yeah. Saya rasa slide ada isu ya yeah? nak keluar. Saya cuba balik. KPJIM tu ketua pengarah Jabatan Insolvency Malaysia. Ya. Saya rasa masih ada slide isu ya. Okay. Saya nak share satu video ni tapi saya tak tahu uh, boleh nampak ke tak. Dah boleh cuma audio tak Okay. Alright. Boleh. Ha. Hani. Ibu nanti Hani kalau balik busy ni. Oh grand birthday you Hani. Thank you so much for coming. Selfie. Next time kita pergi Bali. Hani. Eh. Hashtag holiday. Hashtag BFF. Nak beli yang ni dah Nanti aku bayarlah. Kau buat pinjaman untuk birthday party kau tahun lepas. Susah ni semua tak boleh harap. Sampai ulang tahun ke-24 anak ibu. Ibu. Tolong Ani, ibu. Okay. Kenapa saya mainkan video tu, ya? Eh? Ha, Tiba-tiba cakap pasal kebankrapan then keluar video tu. Ha, sebab inilah antara punca-punca yang kita lihat kenapa orang boleh sampai ke kebankrapan. Kita dah lihat ya, kebankrapan tu um, apa berapa orang, apa kesan dia, apa susahnya, apa apa sekatan dia yang ada ya. So jadi kalau kita nak mengelak kemuflisan ni banyak cara dia sebab untuk sampai ke kebankrapan dia proses dia lama ya proses dia bukan uh, sebulan tak bayar dah terus bankrupt bukan dia proses dia lama so kita ada banyak peluang ya banyak peluang untuk kita mengelakkan daripada diri kena muflis tu sebab bukannya nanti nak keluar dia banyak proses ya banyak sekatan dan sebagainya so we should try to avoid it ya kalau boleh so antara cara ya macam kita tengok video tadi itu antara sebab gaya hidup yang kita nampak yang selalunya menjadi a punca kepada keberhutangan tinggi ya. So bila kita dah nampak tanda-tanda menghadapi masalah kewangan seperti tidak cukup berbelanja ya, menggunakan kad kredit, kredit pun setiap-tiap bulan kalau guna kad kredit tu maksimum dah ya. Setiap-tiap bulan dia sampai maksimum. Lepas tu Uh, bayar sedikit lepas tu guna balik sampai maksimum. Uh, so kalau kad kredit tu dah dalam uh, kisah begitu dia maksudnya memang adalah penyukaran untuk bayar ya. Dan uh, bayaran balik pinjaman melebihi 60% uh, ini maksudnya daripada gaji seseorang tu dia memang nak bayar balik dia melebihi 60% gaji dia. Uh, katakan uh, dia dapat uh, RM4000 gaji dia 60% daripada gaji dia tu pergi untuk bayar hutang dia. Ah so maksudnya dia ada 40% je untuk sara diri. Ya yang tu yang susah. Ataupun 80% daripada gaji dia dah pergi untuk bayar hutang. Ah tanda-tanda begini kalau dah lihat begini memanglah antara tanda-tanda yang boleh dikatakan keberhutangan tinggi itu dan akan menghadapi masalah kewangan. Ya, dan dia dah selalu dihubungi oleh uh, institusi kewangan. Ya, selalu dapat panggilan, meminjam, membuat bayaran. Ya, menerima tindakan undang-undang dan sebagainya. Ya, so jadi kita kena jaga antara sebab macam saya cakap tadi ya gaya hidup. Ya, gaya hidup antara punca utama. Ya. Tersasar, kurangnya kesedaran pengurusan kewangan. Ya. Keadaan yang ini memang sesuatu yang bukan kita rancang tetapi boleh berlaku ya keadaan di mana kehilangan pekerjaan hilang upaya mengalami kritikal dan tamak ya tamak tu ah yang ini yang stresnya dia tak tertarik dengan skim cepat kaya ah nak kaya cepat jadinya cepat miskin sebab kita banyak kes dekat AKPK yang datang dia ah Mengambil pinjaman untuk membuat pelaburan-pelaburan yang tidak sah Pelaburan-pelaburan ya. Dia nak cepat kaya ya. Ikutlah uh, macam Kita kena ikutlah pelaburan-pelaburan yang sah Seperti mana yang ada nanti ASNB akan share banyak pelaburan dan sebagainya Ikut dengan yang dah sah dan regulated uh, Yang cepat kaya ni dia janjikan pulangan yang tinggi uh, Macam too good to be true uh, Saya pernah ada case sampai dia buat apa ni a uh, ternak cacing ternak lintah macam-macam skin perniagaannya lepas tu yang baru-baru ni banyak dalam kisah forex yang sedihnya dia ambil pinjaman yang tinggi dia ambil pinjaman dia buat masukkan dalam uh, pelaburan ni dengan harapan dia akan dapat pulangan tinggi ya so jadi ada uh, dia boleh bayar pinjaman tu semula tapi bila pulangan tu tak dapat sangkut dia so jadi tamak ni memang kita kena berhati-hati sangat ya dari segi sebab tamak ni antara punca sifat tamak ni antara punca sebab utama keberhutangan sebab kita nak semua ya dan kita nak semua dan kita nak cepat ya so tolong berhati-hati ya so jadi penting untuk kita uh, memperbaiki uh, pengurusan aliran kita dari segi ni ya bila bila um, nak mengelakkan tindakan keberhutangan yang tinggi So, jadi kita kena perlu perbaikilah. Ah dapat kalau ada apa ni nak bayar hutang tu ada dah ada nak ambil apa-apa hutang. Aa, kalau kita nak ambil apa-apa hutang saya ada formula dia. Kena lihat tiga perkara. Sangat penting kita kena lihat tiga perkara ni ya. Yeah. Pertama sekali ialah kenapa saya nak ambil pinjaman ni? Aa, kita kena lihat kenapa saya nak ambil pinjaman ni. Pinjaman ni kalau saya nak ambil, saya kena pastikan uh, dia untuk tujuan produktif. Maksudnya, bila saya ambil pinjaman ni, saya membeli benda yang seperti rumah. Okey, katakan saya ambil pinjaman beli rumah. Nilai hartanah rumah selalunya naik kan? Uh, so nilai uh, nilai rumah tu naik, harta kita nilai uh, kepunyaan kita akan naik. Ya. Yeah. So jadi itu boleh dikatakan ada pulangan dan dia menjadi pinjaman yang produktif, ya. Yeah. So dia ada banyak lagi pinjaman produktif macam nak beli tanah, nak mulakan perniagaan, ada juga yang tanya pinjaman nak belajar macam mana dia yeah, produktif? Sebab bila kita belajar, kita nak dapat uh, pendidikan yang lebih tinggi dan kita boleh dapat pekerjaan yang lebih baik, dapat gaji yang lebih baik. Ya, yeah. so dia berproduktif kalau kita betul-betul habiskan pengajian ya. Yeah. So jadi ada juga ya yeah, yang ambil pinjaman untuk kahwin. Ha, rasanya pinjaman untuk kahwin tu produktif ke tak? Ya. Yeah. Sebab pinjaman ni dia lebih kepada gaya hidup. Ya. Yeah. Uh, sebab kita nak kahwin secara grand, kita nak buat besar-besaran, kita nak naik gajah datang, naik kuda datang. Ya, yeah. you want to make uh, apa the wedding of your dream. Can? dia tak salah. Cuma bila dia dimula dengan pinjaman, lepas pinjaman ni um kos hidup semakin naik. Ya, yeah. kos hidup semakin naik sebab lepas kawin, kos hidup semakin naik, ya. Yeah. So jadi bila dah mulakan dengan pinjaman, ya yeah, yang digunakan untuk majlis yang satu hari je tu, lepas tu habis, ya. Yeah. So what about after that? How you going to pay? Dia tak ada apa-apa pulangan daripada pinjaman tu, ya. Yeah. So jadi pinjaman yang diambil untuk gaya hidup tolong elakkan That is tidak produktif. So pinjaman untuk tidak produktif kita tak nak ya untuk macam bercuti, macam pergi uh, holiday, macam even kalau bagi saya ambil pinjaman yang tinggi untuk renovation rumah, apa untuk buat pembaikan lain tapi untuk renovation lain, renovation dia lebih pada gaya hidup. Ya, so, jadi kita kena tengok apa tujuan kita mengambil pinjaman tu. Yang itu pertama sekali. Yang kedua kita kena lihat kepada kemampuan kita. So kemampuan ni lah yang sangat penting. Ya, kemampuan macam mana kita lihat? Macam yang tadi saya bagi tahu kan, 60%. Jangan lebih daripada 60% gaji anda tu. Ya, so jadi. Bagaimana kita nak kira nisbah hutang kepada Pendapatan kita Ini kita panggil nisbah hutang Ya so jadi Katakan Kita kena ambil Kira anda pun boleh lakukan ni hari ni Anda ambil kira Semua Bayaran ansuran pinjaman anda Setiap bulan Bayar berapa Untuk setiap pinjaman ni So katakan ada kereta Ada rumah Ada pinjaman pendidikan Ada kad kredit So ambil semua Berapa anda bayar setiap bulan Okey Ambil jumlah dia dan bahagikan dengan gaji bersih anda. Gaji bersih bermaksud gaji yang ditolak daripada uh, pinjaman uh, sorry daripada uh, sokso daripada EPF ke ataupun zakat dan sebagainya cukai so anda tolak. So itu gaji bersih. So bahagikan dan darab 100. So anda akan dapat peratusan berapa peratus daripada gaji anda ni pergi untuk bayar pinjaman. Kalau peratusannya bawah 40% then anda kata good job, keep it up, maintain. sebab 40% yang kami showkan, Pinjaman 40% daripada gaji apa nak kata living living cost ya kita punya pembiayaan harian dia dalam 50% dan 10% untuk simpanan. So ini yang boleh dikatakan ideal. So setiap kali nak ambil pinjaman kira kira balik apa nisbah hutang anda kepada pendapatan dan pastikan ia di bawah 40% daripada gaji anda. So second one is kemampuan. First one is tujuan, second one is kemampuan. Yang ketiga nilai rekod anda tu sendiri. Ya, nilaikan rekod anda tu sendiri. Ya. Sebab bila setiap kali kita nak ambil pinjaman daripada bank, bank akan melihat rekod bayaran kita. Dia nak lihat sama ada kita ni good pay master ke tak? Are we a good pay master ke tak? So selalunya dia akan lihat ya kepada Uh, rekod sikris ya sekris atau sitos kita dua-dualah selalunya dia akan lihat so dia bila pergi ke rekod tu dia nampak okey apa pinjaman yang kita pernah ambil ya bukan daripada bank dia saja ya daripada semua institusi kewangan yang ada okey dia akan nampak Lepas tu dia akan nampak okay, berapa banyak pinjaman tu Dan dia akan nampak corak bayaran kita Cantik tak? Setiap bulan ada bayaran ke tak? Ada tunggakan ke tak? So kalau ada tunggakan yang lama tak dibayar Then confirm dia tak akan luluskan pinjaman yang baru Sebab dia kata not a good pay master yeah? So sebelum kita pergi cari rumah Sebelum kalau katakanlah ada yang nak beli rumah sekarang ya sebelum anda pergi cari tengok showroom kereta ya sebelum anda shopping tu anda tengok diri sendiri dulu ya si pada diri sendiri okey apa tujuan saya nak ambil pinjaman ni apa kemampuan saya untuk membayar balik ya dan adakah rekod saya cantik kenapa saya tekankan benda ni sebab ramai ya ramai especially rumah dia jalan-jalan dekat shopping mall, dia jalan-jalan, dia tengok, dia berkenan, dia terus buat booking. Ya, lepas tu dia uh, sign SMP baru pergi mohon pinjaman. Bila mohon pinjaman tak lulus pula sebab sangkut kes lama satu kes guarantor dulu kak guarantor kak abang lupa kes satu ya abang tak bayar sangkut ya sekarang bila pergi tanya balik abang kata tak ingat pun pinjaman tu kau settle lah sendiri ya aku tak ada tak ada apa-apa dah aku tak kerja aku ni macam-macam ha, dia boleh bagi alasan last-last pembeli ni dia dah sangkut sebab pinjaman dari uh, SMP dah sign rumah dah di-booking tapi pinjaman tak lulus dan dalam kes kisah ni dalam hal ni down payment yang kita bayar untuk sign SMP tu boleh burn ya boleh burn sebab dalam SMP memang dah Ditertera di dah Benda ni dia terpulang lah sama ada dia nak kipak ketak, Ya? Yeah. So kita kena tengok tiga perkara ni sebelum kita mengambilkan apa-apa pinjaman. Sebab dengan itu dia memang boleh membantu kita aa, supaya di bawah pengawalan kita, dia elak, aa, dia kurangkan kos yang kita boleh manage ya, hutang dengan baik ni ya dan bila hutang dengan baik ni yang barulah boleh tersenyum macam orang ni ya dan dia boleh mengukuhkan hubungan dengan keluarga dan rakan-rakan everything is nice is peaceful sebab kalau kita ada hutang yang banyak ya selalu diganggu dan banyak in fact kalau kita lihat um, bankrupt apa ini, divorce rate ya perceraian ya kadar perceraian antara punca utama ialah kewangan ya, antara punca utama yang dihadapi adalah adalah disebabkan isu-isu kewangan ya. So jadi penting. So bila katakan ya, kita dah kira tadi saya ajarnya. Ya. So bila ada okey tak apa yang tu kita dah boleh elak ya tapi katakan sekarang anda balik anda kira. Ya macam nisbah hutang tadi anda ambil semua uh, pinjaman tu anda ambil anda tengok oi pinjaman aku ni hutang kepada pendapatan dah sampai 80% daripada gaji patutlah setiap bulan sangkut susah dan sebagainya so apa yang boleh saya lakukan ha, itu yang katakan kami ada formula 4A juga ya so kalau ada menghadapi uh, isu keberhutangan yang tidak terurus kita ada langkah 4A ni juga ya yeah. so a eh, yang pertama akui dulu ya yeah. akui anda mempunyai masalah sebab inilah punca utama ramai orang bila dia ada isu keberhutangan ni dia tak nak mengakui contoh yang paling uh, ketara lah ya yeah, yang jenis sampel uh, klien yang datang kepada AKPK dengan masalah kewangan ya yeah. uh, inilah ideal dia dia dah graduate ya yeah. Dia mula bekerja, pinjaman pertama dia ambil ialah kereta, dia nak beli kereta kan. Okey, tak salah. Okey, tapi bila dia pergi beli kereta tu, ya, dia lebih beli untuk kebanggaan daripada untuk kegunaan. So bila dia beli untuk kebanggaan, ya, uh, dia beli kereta tu, dia kira ansuran bayaran bulanan tu uh, cukup tak untuk bayar setiap bulan? Cukup tak uh, untuk bayar dia kira ni sebab hutang tu. Tapi dia lupa kereta ni dia ada uh, banyak lagi uh, perbelanjaan yang bersama dengan kereta ni. Uh, dia tak lupa nak bayar tol, nak bayar road tax, nak bayar uh, petrol, nak bayar maintenance dan sebagainya. So ansuran tu saja tak cukup. Okay. So bila dia dah mula dia dah beli kereta tu dia tak mampu nak maintain dia akan mula gunakan kad kredit. Uh, ha, so dia dah mula gunakan kad kredit untuk menampung semua perbelanjaan yang lain. So kadang-kadang bila dah terlalu gian guna kad kredit ni kita hilang kawalan, ya. Hilang kawalan dah mula berbelanja tinggi dan dia dah mula sekarang ha, menggunakan kad kredit dengan tinggi dia dah guna. Lepas tu dia sekarang ni ha, tak boleh nak bayar kad kredit, dia mula ambil kad kredit baru. Dia buat balance transfer. So, dari dia kredit A kepada kad kredit B. okay, So dia dia roll around, ya. Lepas tu sangkut. Dua-dua pun dah cemas selalu dah guna, selalu dah banyak sangat dia guna. Then dia pergi ambil pinjaman peribadi untuk cover balik kad kredit. Ya. Sebilah so, dia ambil pinjaman peribadi untuk cover balik kad kredit, dia masih boleh gunakan kad kredit tu dan dia masih akan menggunakan kad kredit tu, ya. So itu yang dikatakan gali lubang baru untuk tutup lubang lama tetapi the more dia gali the more deeper and the more bigger lebih besar dan lebih dalam dia akan uh, terjadi dan lebih susahlah untuk dikawal nanti so when the problem is small bila kecil dah masa dengan satu pinjaman dua pinjaman dah ada isu janganlah mulakan pinjaman baru untuk tutup pinjaman lama Ya, yeah. so akui ada masalah keberhutangan tinggi dan E ketua ambil tindakan atasnya. Ambil tindakan untuk memperbaiki keadaan tu. So jadi ambil tindakan. Uh, sorry, sorry ya. Kedua sepatutnya analisa, analisa kedudukan kewangan. Ya, yeah. so analisa dia tulis. Okay, sekarang kita kena tulis. Apa semua uh, baki pinjaman kita? Apa yang kita nak bayar, berapa yang kita hutang, berapa lama lagi nak bayar. Ya, yeah, so kita tulis. Lepas tu analisa bajet pula. Tulis, okay, berapa gaji saya, berapa sebenarnya saya belanja dan sebagainya. Kalau kita tak menulis dua-dua benda ni dan kita tak lihat ya, yeah, dengan sendirinya, just kita ingat-ingat-ingat saja, it's forever kita tak dapatnya. Because apa yang kita fikir is not reality we got to track. Kita kena track setiap hari, setiap bulan berapa yang saya belanja supaya saya boleh track dia. Okey, ini sebenarnya yang saya ada. Bukan ini yang saya fikir saya ada. Dia ada dua perkara berbeza kat sini. So saya kena dapatkan yang sebenar. Apa yang sebenarnya saya berhutang, apa yang sebenarnya saya ada Okay, berbincang dengan ahli keluarga, tengok apa yang boleh dilakukan. Lepas tu kita ambil tindakan. Okay, bagaimana saya nak kurangkan pinjaman yang sedia ada, bagaimana saya nak ambil tindakan, Ya, saya bincang dengan penyedia kredit saya, saya boleh bincang dengan keluarga, apakah perbelanjaan yang boleh dikurangkan. Ya, Kita janganlah ambil tindakan yang drastik. Oh, okay, semua orang jangan makan kat luar satu bulan. Tak logik. Ya, we will not do that ya ataupun terus uh, berhentikan ni berhentikan tu macam-macam dia berhentikan jadinya semua orang stres ya so kita kena buatnya secara gradual sebab kalau kita lakukan sesuatu yang terlalu drastik terlalu drastik terlalu cepat ya dia akan jadi kita give up juga kita akan give up kita tak akan buat lagi dan kita give up lantaklah Dah berhutang-hutang je lah Nanti aku tengok lah Apa jadilah Ah, ha, Dia kan dah jadi macam tu Parah ya Parah dan payah ya so, Jadi Bila nak ambil tindakan ni Selalu fikirkan Jangan yang terlalu drastic. Kita kurangkan perlahan-lahan Tetapi sedikit-sedikit Kita lama-lama boleh kurangkan semua hutang ya? Dan sekiranya semua ini Tidak dapat dilakukan dengan Sendirinya, tapi aku itu kena Laku sendirilah, itu kami tak boleh buatkan Untuk anda, ya, sebab That is main thing, ya The main thing is, saya kena sedar Saya ada masalah kewangan Saya kena ubah tabiat Dan saya kena ubah sikap Untuk menjadikannya lebih baik, ya Dan A keempat, itulah Yang dijadikannya, AKPK Boleh membantu anda ya so AKPK boleh membantu anda untuk mengawal dan ah, mungkin bukan untuk mengawal untuk anda tetapi lebih kepada boleh membantu anda menganalisa dan berbincang dengan penyedia kredit yang ada ya so AKPK serba sedikit ber berkenaan kami ah, ini tahun ke-15 kami so kami ditubuhkan pada tahun 2006 ah dengan misi untuk memperkasakan masyarakat isi uh, Malaysia isi rumah dan uh, perusahaan kecil dan sederhana ya sekarang ni AKPK juga membantu bagi SME ya SME dan micro dari segi pengurusan kredit mereka juga ya so kami tawarkan program pengurusan kredit ya perkhidmatan kaunseling kewangan dan pendidikan kewangan. so program pengurusan kreditnya kalau seseorang tu menghadapi masalah keberhutangan tinggi ya macam tadi kita bincang. Katakanlah seseorang ni dia ada lima kad kredit ya. Lima kad kredit semua kad kredit dia jumlah dia penuh dia RM50,000. Lepas tu dia tak dapat nak bayar kad kredit ni. Okey dia datang pada kami kami tidak tolong bayarkan ya Uh, ingat ya AKPK tidak menyediakan sebarang jenis pinjaman ya pinjaman masih kekal dengan bank cumanya kami akan analisiskan ah uh, Okay, berapa bajet anda berapa uh, uh, perbelanjaan anda dan sebagainya kami akan analisa pada ni dan kami akan lihat kepada berapa yang boleh peminjam ni bayar okey kami lihat kan okay, kami akan propose kami akan uh, bagi proposal kepada pihak institusi kewangan untuk persetujuan dia. Okey, jadi katakan 50,000 ni ya tadi dia tak dapat nak bayar. Dia datang pada kami. First thing yang kami akan lakukan, tamatkan semua kad kredit. Uh, semua kad kredit akan ditamatkan dan kami akan tukarnya jadi term loan jadi supaya dia boleh bayar secara sedikit-sedikit uh, mengikut kemampuan dia. So mungkin kalau dulu RM50,000 dia nak bayar 5% ya minimum payment dengan bank dia RM2,500. Dia tak mampu. So sekarang ni dengan penstrukturan kami panjangkan tempoh dia dan sebagainya dia boleh membayar mungkin dalam RM800, RM900 sebulan which is lebih affordable pada dia sekarang. Ha, tapi memang kami akan tambahkan semua kredit sebab kalau tak pinjaman baru akan wujud dan selalunya dan it's a never ending story nanti yeah. so kita nak mengelakkan tindakan undang-undang yang lebih lanjut kita boleh membantu kat sini so kita boleh mengelakkan dia daripada kebankrapan kita boleh mengelakkan dia daripada uh, dikenakan tindakan yang lebih lanjut dan sebagainya so take yourself, so mainly is anda kena ingat balik kepada 4A ni This is the way yang boleh membantu kita untuk mengelakkan keberhutangan yang tidak terurut. We have to acknowledge the fact, yeah. Kita yang kena acknowledge the fact ini berlaku, yeah. So jadi, uh, remember, you're not alone. Kalau dari segi keberhutangan, isu uh, kewangan ni, anda bukan seorang. Tak semua orang mempunyai masalah, yeah. It's just that. Apa yang membezakan seseorang tu dengan orang yang lain ialah berapa cepat, how fast, berapa cepat dia nak ambil tindakan, how fast do they want to take an action, berapa cepat dia nak melihat kepada perubahan. ah itu yang menjadikannya berbeza. Ya? Yeah? So, jadi, Uh, remember, we are here to help you, AKPK. Kalau anda mempunyai keberhutangan yang tinggi ataupun anda kenal, anda kenal dengan seseorang dan sebagainya, tolonglah ya. Di waktu-waktu pandemik ini memang menyedihkan ya. Saya pun baru terkejut hari itu terdengar berita ya seorang ni saya memang kenal bukan bukannya kenalan rapat dan sebagainya tapi saya kenal sebab uh, bila kita pergi ke media saya selalu lihat dia dia di uh, dia bekerja di sektor media lah aa, sebagai aa, kru produksi dia. selalunya dalam sesuatu aa, satu show ni dia adalah produksi dia. Hari tu dapat berita dia men, membunuh bunuh diri, dia bunuh diri. Ya, dan aa, sebelum dia bunuh diri dia ada ambil satu video yang terakhir dia ambil, dia menceritakan masalah keberhutangan dia sebab dia nak mulakan produksi sendiri, dia adalah nak cuba buat film sendiri dan banyak Uh, pelaburan dia dalam isu ni gagal ya dalam uh, uh, pelaburan ni semua gagal dan so dia mempunyai hutang yang tinggi and dia mengambil keputusan untuk mengambil uh, nyawanya you know so sangat sedih bila saya dengar sebab orangnya sangat muda baru berumur 31 tahun ya yeah? tapi saya pun sedih kenapa dia tak merujuk untuk mendapatkan bantuan atau mungkin dia tak tahu ke dan sebagainya is that last minute atau dari mana dia ambil pinjaman saya pun tak pasti ya tapi itu yang sebenarnya pinjaman bukannya bermaksud berakhirnya hidup tu there is always a way out ya cuma kita yang kena ambil tindakan untuk uh, keluar daripada tu kita kena we need to talk to people kita kena susah-susah sikit dan sebagainya it's okay tapi it's temporary je ya So, jadi uh, ingat ya AKPK tidak pernah melantik sebarang ejen so kami tidak syak kami tidak ada sebarang bayaran ya untuk perkhidmatan pengurusan kredit perkhidmatan kaunseling kami uh, untuk seseorang yang datang kepada AKPK untuk meminta bantuan tak ada bayaran dan sekarang ni kami ada untuk perniagaan SME dengan Microcredit, ya perusahaan kecil dan sederhana so bagi perusahaan kecil dan sederhana yang mempunyai masalah keberhutangan juga kami membantu ya kami membantu mereka juga aa, dari segi khidmat nasihat kewangan dari segi nak pengurusan kredit dia kami membantu ya so please take take the action ya jangan duduk diam aja ingatkan masalah tu akan selesai dengan sendirinya masalah tak pernah akan selesai dengan sendirinya okey So hutang kalau kita hutang memang wajib dibayar walaupun tidak dituntut ya. Dan hidup sederhana tanpa hutang lebih damai daripada kelihatan kaya kerana hutang. Sebab kadang-kadang kita lihat yang ramai yang dia gaya dia banyak, dia gaya jadi, Bukan saya nak cakap semua orang yang bergaya tu berhutang. Tak ada. No, I'm not saying that. Tetapi ada segelintir yang sanggup. Macam video yang kita tengok tadi, hari jadi tadi sanggup berhutang untuk kelihatan kaya. Ha, yang itu yang susahnya. kita. We are not living for other people. Kita hidup untuk diri sendiri. So pastikan hidup ni uh, di bawah kemampuan kita. It's better to be uh, having the peace of mind. Yeah? Okay. So uh, itu sahaja uh, perkongsian daripada sana. Uh, ini Facebook Insta AKPK dan kalau ada apa-apa soalan nanti saya akan uh, we'll take in the questions nanti ya. Yeah. Saya balik kepada Cik Zaki. Okey, Puan Nima terima kasih di atas perkongsian kita pada pagi ini Sudi bersama dengan SMB, dalam sembang-sembang SMB Banyak info-info info yang menarik yang dikongsikan bersama dengan uh, Puan Nima dan bersama kita pada pagi ini. Okey, okey, puan ni malas sekali lagi. Puan ni ke mana? Ah, tu dia. Hai. Hmm. itu ceria kita pada pagi. Ada soalan puan ni yang dimutukan oleh para pendengar kita pada pagi ini. Soalan pertama datangnya daripada saudara Hasan Albana. Ah, tu nama dia ya. Okey. Pada pada slide sebelum ini, kad kredit bukan punca hanya 10%. Tapi tanda-tanda menunjukkan kad kredit sebagai indikator macam tak sesuai kata dia. Boleh Puan jelaskan? Ha, ah, silakan Puan Mala Okey. Memang betul. Sebab uh, bila kita gunakan kad kredit tu sebagai indikator, macam saya ceritakan tadi, kad kredit dia, dia mula dengan tu. Lepas tu, sebab kad kredit ni, dia takkan dia susah nak bawa ke, ke bankrapan ni lah sebab dia boleh bayar sikit-sikit. Oh. Dia macam, dia bukan tentu kan, dia boleh bayar. Dia beratus je daripada apa yang dia guna. Berbanding dengan personal loan atau personal financing ni dia dah fix amount. So kita kena bayar jumlah tu, tak mampu dia lebih cepat, ya. Yeah? So okay. dia boleh rolling. So dia boleh ambil daripada kad kredit ni bayar kad kredit ni semula, lepas tu guna semula, lepas tu bayar. So dia ada that one month to rolling. So dia hmm. nampak macam uh, the main reason for bankruptcy, tetapi indikator memang kita nampak. Sebab kalau selalu kredit untuk membayar pinjaman, saya keluarkan cash untuk bayar pinjaman. So bermaksud saya tak ada duit sendiri dah. I don't uh... kredit untuk membuat uh... kerja ni. So that's an indicator. Uh, indicator itu maksudnya dia, dia indicator. Uh, dia, kalau saya katakan oh uh, indicator dia uh, because pinjaman peribadi uh, ialah main reason. So indicator dia banyak pinjaman peribadi. Pinjaman peribadi kalau sekali saya dah ambil saya gunakan jumlah tu i cannot roll money dah ah uh. dah kredit ni is a rolling so that means kalau saya mula membeli barangan keperluan saya dengan kak kredit is an indicator ah uh, that means untuk membeli barangan keperluan saya tak ada cash saya dah credit untuk uh, mem membayar bil-bil keperluan macam bil air bil elektrik saya dah gunakan kad kredit saya tak ada cash Ah, so even this saya tak ada cash dan saya bergantung kepada kredit That is an indicator. Ah, uh, itu maksud kami lah. So saya harap ah uh, dia ah uh, tuan faham ya. Yeah? Yes. Kami indicator dia. Okay, tu maksud indicator Saya kata-kata tu adalah nah, Hassan. tanda uh, lah, dia. tanda dia. Tanda dia. Okay, malah okay, kita pergi pada soalan yang kedua. Uh, datangnya daripada saudara Aiman Rashid. Yang Puan, betul ke selepas e program MKPK ni, uh, akan kena blacklist dengan bank-bank, betul ke? Okay, dia macam ni tuan um, Kami tak pernah nak blacklist Sebab kami tak ada kawalan Macam saya senang, uh, ceritakan tadi Pinjaman masih dengan bank ya, Kami cuma berunding je So oh, okay. apa berlaku dalam report sikris Yang saya nyatakan tadi kan Bila kita lihat report sikris Bila bank lihat So bila seseorang tu telah masuk ke dalam AKPK report secret dia tentang status pinjaman ni akan ditukar kepada uh, rekod uh, pinjaman ini telah distruktur semula bawah TKPK So hmm. rekod ni dalam secret. So bila bank lain lihat okey a uh, dah distruktur semula bawah Udah. maksudnya orang ni ada masalah kewangan. Yes. Hmm. So untuk saya memberikan dia pinjaman memang tinggilah. Tinggilah ha kau kan. Hmm. So, jadi itu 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 yang sebabnya kadang-kadang bank dia tidak ingin meluluskan pinjaman baru disebabkan yang ni. Hmm. Ah. Uh, rekod ni bukan untuk selama-lamanya. Bila orang tu dah selesaikan pinjaman tu sepenuhnya, lepas tu takkan ada dah rekod tu dah. Jadi so, boleh hmm. pinjaman seperti baru. So hmm. Apa yang saya ingin nyatakan ialah kita fokus kepada masalah yang ada dulu. Kita cuba selesaikan pada masalah yang ada dulu. Bila ini dah selesai kita boleh kepada pinjaman-pinjaman, kita boleh mula semula. Ha, tapi janganlah. Dah kena sekali janganlah berhutang banyak lagi kan. Ha. kadang kadang nak beli rumah. Saya faham dia bukan ni apa dia nak beli rumah, you know. So dulu ada buat satu kesilapan dan sekarang dia dah reaktif dia nak beli rumah ya. So, it's not forever. Kita cuba selesaikan. Dan bila anda dah keluar daripada AKPK, dah tak ada apa-apa isu dah. Kami tak memberitahu apa-apa kepada bank. Ini adalah di atas dasar bank sahaja. It's on their discretionary lah. Budi bicara bank. Yes apa-apa pun Budi bicara bank nah, yang sebenarnya Pilih sis ha, yang kan? Blacklist ni sebenarnya kurang tepat lah Yang boleh katakan pada ya. Lah, kan Ya oh, yeah, betul Okey, kita pergi pada soalan yang ketiga Datangnya daripada saudara Badil Badli Badli okay. boleh pun terangkan balik berapa peratus jumlah maksimum potongan di payslip? Ah, tu dia. Itu tak tadi. Ada kata 60, 40, 50% peratus tadi mungkin dia confuse. Ah, berapakah okay. Ha. Saya kurang faham. Mungkin apa yang dimaksudkan di payslip adalah untuk pinjaman. Ya? Yes, yes. Ha. Kalau untuk pinjaman, apa-apa pinjaman lah. Walaupun dia di payslip ke bukan di payslip kan. Tapi dari hmm. gaji anda, yang idealnya jangan melebihi 40% gaji anda. Ah, tu dia. 40% bawah 40%. Okey hmm ada gaji anda 40% ke bawah adalah untuk pinjaman untuk pembayaran ansuran pinjaman apa-apa pinjaman anda gabungkan ya pinjaman okey lepas ni kan kita gaji kita 100% so 40% dah pergi untuk uh, tujuan pinjaman okey 50% untuk sara diri dan kita ada 10% ni kita buat simpanan itulah yang selalu ideal lah orang cakap ideal tetapi okay, kalau dia ha. muda komitmen rendah janganlah nak kota 40 ni <laughs> simpanlah lebih kan betul Bukan okay. kota tak dipendohilah <laughs> okey Ini mungkin selambang daripada soalan tadi tu uh, datangnya jika EKPK restructure balik loan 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 saya adakah EKPK akan deal dengan banks yes kami ha. akan deal dengan bank kami yang akan berunding dengan pihak bank berkenaan apa yang ha, boleh anda maya sebab kami dah lihat kami propose lepas tu kami setuju kami akan beritahu lepas tu bayaran kepada bank pun akan dilakukan melalui AGPK so katakan orang ni ada lima account okey lima bank berlainan uh -huh. ya kita struktur balik so kita dah dapatlah mungkin 100 200 300 400 satu-satu bank tu dibayar so dibayar lamsam kat AGPK Oh, okay. Bayaran lamsam, ngam-ngam dan -ngam. kami akan agihkan bayaran ni kepada lima lima bank. Lagi kami senang kita di yeah. tak payah pergi lima bank. Kenapa kami buat begini? Sebab kami nak pantau juga dia ikut tak penstrukturan dia. Sebab kami dah janji pada bank dia akan bayar kan, so kami nak. Pastikan dia membayarnya lah. Ha, pastikan dia. Membayar. Ha. Okey, punya lah. Ada lagi soalan. Makin lama makin banyak yang masuk. Tapi tak apa, kita teruskan. Masa ni masih panjang lagi. Okay. lagi. Ha -ha. Okey, uh, ni datang daripada AM. Nama dia, nama AM ke? Tak apa. Hi, I have been receiving SMS offering debts restructuring program through AKPK. Is this a collaboration with AKPK or just a scam? Ah, it's, okay. a it's a scam It's a scam <laughs> Ingat, um, It's scam Ingat kan It's scam Because uh, AKPK We do not Randomly Call people Kita tak hantar SMS Tak ada Oh Okay Sekiranya so, anda Memerlukan bantuan kami Anda yang akan Approach kami Sama ada anda masuk Ke website kami Sebab kami sekarang ni Ada telecounseling ya okay. So anda akan Masuk ke website kami Anda akan Masukkan butiran Dan uh -huh. Baru kami panggil Selagi hmm. anda tak masuk ke website kami Anda tak masukkan butiran anda Kami tidak akan buat panggilan Tidak akan hantar Berhubung balik dengan Tak tu. ada ha, okay. Kami tak ada agent Kami tak lantik siapa-siapa Semua tu scam. Wow hati-hati Kalau -hati. so, anda gunakan dia Dia akan tanya Bayaran Dia dalam bayaran 8% 9% Daripada jumlah pinjaman Yang hendak di struktur semula Buat apa hmm. Baiknya AKPK buatnya secara percuma Yalah, kan? Dia akan guna macam-macam caralah Dia kena datang pada kami Janji 100, 100% lulus dan sebagainya Nak lulus ke tak ada Tak ada dalam tangan kami Lulusnya ke tak adalah di tangan Pemberi pinjaman tu Bank okay, okay Ini soalan seterusnya datangnya Ini dia satu-satunya wanita yang kita dapat Puan Nirmala Okay Daripada Azlina sendiri Puan Nirmala Bagaimana cara untuk pengurusan hutang Untuk ahli keluarga Yang sudah meninggal dunia contoh hutang arwah suami contoh Silakan. okey dia macam ni sekarang ni kebanyakan pinjaman yang diambil ada insurans ada takaful macam rumah ya kalau dia ambil selalunya dia ada MRTA MRT ya atau MLT. atau right, right. insurans in fact pribadi pun sekarang banyak dah kebanyakannya pun ada kreator pun dah ada okey uh, puan perlu cek juga ada tak insurans atau takaful untuk membayar balik ya bakinya okey sekiranya tiada okey bagi pinjaman bercagar ya pinjaman bercagar iaitu ada aset macam rumah ataupun kereta so mereka akan berunding dulu dengan next of kin sama ada nak take over uh, nak continue ke nak transfer ke itu pun lihat pada wasiat um, dan apa yang telah ditinggalkan oleh arwah ya sebab kalau tak dia akan a uh, dibahagikan mengikut hukum faraid ya bagi yang muslim. So jadi kita kena dilenggah mahkamah kat sini ya untuk pengagihan tu macam mana nak continue bayar ketak ya. Kalau ada insurans dia okey insurans akan cover tak cover tapi pengagihan harta tu masih ikut faraid. Kalau Mereka. apa yang ditulis ya hibah dia berwasiat tu tak ada kan bagi pinjaman yang tidak bercagar macam kad kredit macam personal loan dia tak ada apa-apa dan tak ada insurans tak ada ni kan okay. Bank, dia boleh tuntut dia boleh panggil tetapi bank tidak boleh mengeluarkan undang-undang ke atas uh, next waris. of waris oh. tak boleh Bank hanya boleh buat panggilan, hanya boleh tuntut dan sebagainya Tapi bank tidak ada kuasa untuk mengambil tindakan undang-undang Kecuali uh, yang ni uh, waris adalah penjamin Kecuali tu ataupun pinjam bersama Kalau tidak tak ada apa-apa dia boleh hmm. Tetapi dia boleh tuntut atas harta simati okay, Katakan pinjaman ni besar sangat So dia mungkin boleh file caveat Dia akan file caveat kepada uh, harta simati So bila katakan harta uh, si Mati tu ingin diagihkan kepada waris then uh, dia kena settle caveat ni lah. Uh, baru. Uh, okay. uh, itu je yang bank boleh lakukan. Tetapi of course uh, macam yang kita kata hutang walaupun tidak dituntut wajib dibayar so menjadi tanggungjawab lah kepada waris untuk menyelesaikan pinjaman dan untuk berbincang kepada pihak institusi kewangan kadang dia orang write off juga lihat pada keadaan waris ya kadang-kadang kalau seorang dia tinggal single mother dan anak ramai dan sebagainya kalau pinjaman sedikit ramai bank banyak bank dia write off juga so boleh bawa berbincang ikut keadaan keadaan Okey, terima kasih sekali lagi kepada Puan Nirmala yang sudah bersama dengan kami. Ya, banyak info yang menarik dan tips yang menarik, banyak persoalan yang boleh jawab kepada sudi yang sudi bertanya. Terima kasih. Okay, saya bagi masa sikit kepada Puan Nirmala sebelum nak beredar ada perkara penting. Jadi sedikit nasihat dan rumusan daripada pagi ini. Silakan Puan Nirmala. Terima kasih Cik Zaki. Uh, ya. Sekali lagi ya kepada ASN untuk diberi peluang bercakap kat sembang-sembang ASNB ini. Banyak ya yang um, webinar-webinar yang best-best dibawakan. So sila dengar like dan apa yang saya ceritakan hari ini akan diingati hari ini juga je lepas petang dah lupa. <laughs> jadi we are human kan. So jadi yeah, bagi yeah. pihak uh, bagi saya kan pendidikan kewangan ni i uh, mean kesedaran ke kewangan ni kena selalu ada. Kita kena ingatkan ya. Yeah? So, jadi uh, like lah page-page ah -page, uh, PNB, ASNB, AKPK dia. Right. semua yang ada supaya dalam bila anda Uh, melayari social media anda selalu tengah-tengah lihat waktu nak berbuka tu mungkin ada perkara-perkara uh, yang interesting yang naik yeah, yeah. directly kan yeah. terfikir nak tukar fridge tu uh, diingatkan juga banyak <laughs> because we need these reminders kita perlu peringatan ni uh, we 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 tend to forget kita leka ya yeah? perlu diingatkan selalu so untuk tu always keep your page busy with good information daripada sini dan terima kasih kepada semua yang meluangkan masa untuk mendengar and selamat berpuasa selamat berbuka nanti dan selamat hari raya kepada semua Wow, terima kasih Puan Imbala kerana bersih bersama kami terima kasih KPK dan insyaAllah Allah kita akan berjumpa lagi di lain waktu menjalankan Puan Imbala sukses di luar sama dengan KPK terima kasih Puan Imbala terima, terima kasih terima kasih semua thank you okay. Baik. Alright, itu saja yang dapat sama kita pada pagi ini dan kerakan anda telah mendapatkan tip yang juga uh, info yang menarik tentang dengan AKPK. Ayah kata kami berikan SMB mohon maaf atas kekurangan yang berlaku sebenarnya bagi yang menjalankan insyaallah kita berjumpa lagi di lain di lain waktu. Jaga diri, jaga kesihatan di sana, selamat berpuasa dan dan ucapkan kepada anda. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.